Assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Alright, jumpa lagi aku di Fat Balas Fish Hunter. Okay gang, video kali ni aku turun casting di sawah lagi lah. Aku dengan Banjo, tak tahulah duk fikir nak mengai tak mana. Awal tu fikir nak mengai kat sungai. Pi tengok sungai, nak try beli don. Tengok sungai pun tak cun, ayam tak cun. So kami decide untuk repeat dekat sawah lah. Dari sawah ni kami dah mai dah. Dah mai dah petang main. Ada juga sambaran. So Banjo pun ada strike. Aku pun ada juga lah sambar lebih lucut. So kami mai repeat lagi kat betak ni. So hari ni kita tengok macam mana kesudahan lah. Alright, yang mana yang dah singgah dekat channel aku tu, aku ucap dan selamat datang. Jangan lupa geng, subscribe channel, like, share dan komen. Okay. Mana anak-anak? Tu dia, mendidih depan mata. Tu dia, nampak dah ada anak-anak. Okay, jom saksikan ceritanya. Okay geng, anak-anak kemarin boleh jadi untuk main depan ni. Jom kita cuba try test tengok ada respon ke tak. Wih, anak-anak baru ni, halus-halus. Ada. Tapi tak besar sangat kot. Tak besar sangat kot ibu. Kacau lah padi tu. Strike gang. Strike gang. Allah, halusnya. Halusnya ni. Ibu, tengok ikut hijau. Ni mama. Kalau Bapa tak tahu. Telah habis guys. Telah habis ni mama ni. Allah Akbar. Hey. Wah, tu dia. Hak tu kasar. Melombong aku tu kasar. Sat. Nak pergi mana? Mocik kasi aku. Telah habis. Aduh, hak tu ibu kasar ni tu. Mama geng. Mama. Tu. Telah habis. Mama. Saat ni ya geng. Strike yang pertama. Masuk kampik lah ini kali. Yeah.
Oh tu. Masalah duk lorong melentang waktu tu. Kita baru nak kata ni kalau dia ambil ni sangkut Jeremy. Dia kot. Oh. Banjo pujuk anak-anak tu. Putra cari. Ha? Sebelah dia. Oh tu bus tu lah. Halai kot tu. Orang tu ada anak-anak. Eh, lorong ni pun ada anak-anak tu kan. Pasal The Frog lalu dia anak-anak mocik. Aduh. Oh, dia. Nak nak. Ada lagi guys, anak-anak. Ibu tak respon lagi. Mari kita tengok. Mari kita pujuk, mari kita pujuk. Mana ibu mba? Makanglah. Oh, Allah. Strike. Ya. Strike lagi yang kedua, guys. Hey kid. Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. Ya. Strike yang kedua. Allah mama. Mama ni tak cukup umur oi. Aduh. Semua set. Mama muda curut ni. Ha. Oh. Allah Akbar. Solid hukap. Aduh. Masya-Allah. Masuk dalam gunung. Menggunakan sofa dari Nick Armando. Nick Armando, nak kap? Nick Armando, nak kap? Oh, strike pelacon, nak kap? Ui, awal. Mana tu? Arah yang letup kesak-kesak. Tengok.
Bahagia depa duduk dorang. Sibuk pucat tu. Tak mana. Oh, lorong ni bro. Oh, nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tak ambil pun. Oh. Strike. Oh, strike yang. Oh. Hey kid. Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with... Yeah. Itu dia. Strike yang ketiga, guys. Nampak lah dia duduk tembok dalam tu. Akhirnya. Yang ni saiz agak kasar sikit. Ni kasar sikit. Besar daripada mama tadi. Alhamdulillah, strike yang ketiga. Sat. Buang ni. Secekok. Offroad ni Armando beraksi dengan cemerlang datang ni. Tak ada miss lah. Petang marin miss sama. Petang ni repeat. Alhamdulillah. So macam tu lah kan. Kadang-kadang ada rezeki kita ni macam mana pun dia mesti kena. Kalau bukan rezeki duduk kat tangan kita pun boleh lepas masuk balik layak. Come on last. Tak kena. Okay, geng. Aku rasa dah cukup kot untuk hari ni sesi memancing aku. Okey, sekarang pun dah nak dekat maghrib dah. Alhamdulillah, petang ni aku strike juga 3 ekor. Sambaran pun banyak. Ada juga sambaran. Lepas tu kawan aku ni. Kumpau.
Kumpau. Dia kumpau kan. Mengai orang pendang boleh kumpau. Apa? Apa? Okey geng. Yang mana yang singgah kat channel aku tu, jemput-jemput subscribe geng, like video, share dan komen. Dan juga tekan tombol loceng. Okey geng. Semoga kita berjumpa lagi di next episode. Ciao.